Hai semua, Assalamualaikum. Tajuk pembelajaran kita hari ini ialah frasa. Frasa adalah gabungan dua perkataan yang merujuk kepada suatu objek. Dah sedia? Jom kita mula. Tin, su, su. Tin, susu. Kemeja lelaki. Kemeja lelaki. But laju. Baldi merah. Anak itik. Sos cili. Jam biru. Epal merah. Rumah batu. Meja bulat. Botol sos. Hujan panas. Kertas putih. Kereta lembu. Jus oren. Kapal layar. Jam nanas. Ayam jantan. Ikan emas. Lobak merah. Jambu air. Cermin mata.
U B ke la di. Ubi keladi. Telur ayam. Telur ayam. Selamat belajar dan terima kasih.